Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Syukur Bin Che Omar daripada Jabatan Matematik, Sains dan Komputer Politeknik Seberang Perai akan membentangkan satu tajuk kajian tindakan yang bertajuk aplikasi DBM 10013 VOD bagi memudahkan pelajar mengakses bahan pembelajaran dan pengajaran bagi kursus matematik kejuruteraan 1. Isi kandungan pembentangan saya ini terdiri daripada tujuh bahagian iaitu Bahagian yang pertama merupakan refleksi pengajaran dan pembelajaran yang lepas. Bahagian yang kedua merupakan fokus kajian. Bahagian yang ketiga merupakan objektif kajian. Bahagian yang keempat merupakan kumpulan sasaran. Bahagian yang kelima merupakan pelaksanaan penyelidikan. Bahagian yang keenam refleksi penyelidikan dan bahagian yang ketujuh merupakan cadangan untuk penyelidikan masa depan. Untuk bahagian pertama kajian tindakan saya merupakan refleksi pengajaran dan pembelajaran yang lepas di mana saya selaku pengkaji mendapati pelajar menghadapi masalah untuk mengakses mengakses uh, video rakaman PDPT yang telah direkod semasa proses pengajaran dan pembelajaran secara dalam talian dilaksanakan seperti mana uh, untuk pengetahuan untuk pengetahuan semua proses pengajaran dan pembelajaran dalam talian yang dilaksanakan di Politeknik kebanyakannya menggunakan perisian Microsoft Team yang mana para pelajar boleh mengakses video tersebut di dalam perisian tersebut. Malangnya para pelajar menghadapi masalah apabila capaian internet yang tidak lancar maka pelajar perlu mengulang kaji uh, khusus yang dipelajari menggunakan video rakaman yang telah dirakam selain daripada itu susunan video rakaman tersebut tidak teratur dan sistematik menyebabkan kesukaran pelajar untuk mengakses video tersebut sekaligus menyebabkan pelajar kurang berminat untuk mengulang kaji dan menyebabkan kefahaman pelajar terganggu ataupun kefahaman pelajar terjejas. Okey. Oleh sebab itu, pengkaji merasakan ini sebahagian daripada masalah yang akan mengganggu kelancaran PDPT dan juga kefahaman pelajar terhadap kursus matematik kejuruteraan satu ini. Oleh itu, pengkaji merasakan perlu untuk melakukan satu langkah intervensi bagi mengatasi masalah ini di mana pengkaji um, uh, menggunakan model kajian tindakan Kemmis and McTaggart 1998 untuk menghasilkan satu cadangan intervensi yang mana pengkaji yakini dapat memudahkan pelajar mengulang kaji khusus matematik keturunan 1. Intervensi yang dicadangkan adalah dengan menghasilkan aplikasi mudah untuk pelajar mengakses Video PDPT yang dinamakan dengan aplikasi DBM10013VOD. Ya, Pada bahagian kedua, bahagian kedua merupakan fokus kepada kajian tindakan yang dilakukan yang mana kajian ini fokus kepada pelajar program DJS1A yang merupakan pelajar bagi Uh, pengkaji sendiri yang mana pelajar ini dipilih kerana ia memudahkan maklum balas secara terus di antara pelajar dan juga pengkaji selain itu pelajar juga boleh terus menggunakan aplikasi yang telah dihasilkan oleh pengkaji. Kajian yang ketiga ialah objektif kajian yang mana kajian tindakan ini bertujuan untuk menghasilkan sebuah aplikasi yang dinamakan sebagai DBM 10013 VOD, yang mana DBM itu merujuk kepada kod kursus, manakala VOD merujuk kepada video on demand. Aa, dalam ppt, bagi memudahkan pelajar mengakses dan mengulang kaji bahan ppt khusus matematik kejuruteraan 1. Objektif yang kedua ialah untuk menilai persepsi pelajar terhadap penggunaan aplikasi DBM 10013 VOD. Seterusnya, pada bahagian keempat, kumpulan sasaran kajian tindakan ini merupakan uh, pelajar bagi program DJL1A yang terdiri daripada 30 orang pelajar. Okey. Pada bahagian kelima pula, perancangan dan pelaksanaan kajian dibuat berdasarkan kepada lima fasa, iaitu fasa yang pertama merupakan tinjauan masalah, fasa yang kedua merupakan kaedah pengumpulan data Fasa yang ketiga merupakan instrumen pengumpulan data. Fasa yang keempat merupakan cadangan intervensi. Fasa yang kelima merupakan persepsi terhadap cadangan intervensi. Okey, pada fasa pertama iaitu tinjauan masalah, satu kaji sidik telah dibuat oleh pengkaji kepada kumpulan sasaran pelajar di mana borang kaji sidik tersebut diedarkan melalui Google Form yang mana pelajar akan mengisi Maklum bal borang maklum balas tersebut dan menghantar kepada pengkaji. Okay, kaedah pengumpulan data menggunakan kaedah kuantitatif kerana ia lebih uh, sistematik dan juga lebih teratur. Manakala, instrumen pengumpulan data pula menggunakan borang kaji sidik yang diedarkan menggunakan Google Form. Kemudian pada fasa cadangan intervensi pengkaji membangunkan ataupun menghasilkan satu aplikasi mudah yang dinamakan sebagai DBM 10013 VOD menggunakan platform Google Site yang akan diterangkan pada rajah satu carta alir penghasilan aplikasi DBM 10013 VOD. Selepas sahaja pelajar diberi, selepas sahaja penggunaan aplikasi itu diberi kepada pelajar ataupun selepas pelajar menggunakan aplikasi tersebut pengkaji mendapatkan maklum balas persepsi terhadap penggunaan aplikasi DBM 1003 BOD melalui borang kaji sidik yang diedarkan selepas penggunaan. Okay, berikut merupakan uh, carta alir bagi penghasilan aplikasi Uh, DBM 10013 VOD, yang mana ia bermula dengan proses rakaman video. Seterusnya selepas proses rakaman video telah dijalankan, video tersebut akan disunting, dibuang bahagian yang tidak penting, kemudian dibuang juga bahagian noise yang terdapat pada audio. Selepas saja kriteria tersebut dipenuhi, video tersebut akan dimuat naik ke laman YouTube. Okey, selepas saja dibuat naik ke dalam laman YouTube, link yang terdapat pada laman YouTube tersebut akan di masuk dan disusun di dalam platform Google Site yang akan dijadikan sebagai aplikasi nanti. Okey, link tersebut akan disusun mengikut tajuk utama dan juga tajuk kecil. Alright. Seterusnya, uh, video tersebut akan disusun dan dikemas kini dari semasa ke semasa mengikut minggu Uh, perkuliahan. Okey. Sekiranya uh, video tersebut tidak dikemas kini, kita akan membuat proses susunan kandungan semula di dalam Google Site. Okey. Sebenarnya selepas saja video telah dikemas kini, video tersebut akan uh, diterbitkan melalui platform Google Site. Sebenarnya platform tersebut akan ditukar kepada bentuk aplikasi yang boleh dimuat turun ke dalam Telefon Pintar Pelajar masing-masing. Bahagian yang keenam iaitu bahagian Dapatan dan Analisis. Okay, pada bahagian ini, pengkaji telah membagikan kepada empat bahagian kecil iaitu terdiri daripada Analisis Kaji Sedek Keboleh Capaian Pelajar. Kemudian, bahagian kedua ialah Reka Bentuk Aplikasi. Bahagian ketiga ialah Analisis Kaji Sedek Persepsi terhadap Penggunaan Aplikasi. Bahagian yang keempat merupakan refleksi kajian terhadap penggunaan aplikasi. Okay, kita lihat kepada bahagian yang pertama iaitu analisis kaji sidik keboleh capaian pelajar yang mana kajian ini dijalankan ke atas 38 orang pelajar program DJL1A di Politeknik Seberang Perai. Yang mana 76.3% peratus daripada keseluruhan pelajar adalah daripada keluarga yang berpendapatan isi rumah B40 maksudnya di sini majoriti pelajar kelas ini ataupun program ini terdiri daripada latar belakang keluarga yang berpendapatan rendah. Seterusnya, rajah 2 menunjukkan hasil maklum balas yang dijalankan terhadap kumpulan sasaran mendapati 86.9% pelajar menyatakan capaian internet sewaktu PDPT adalah kurang stabil. Sekaligus membuktikan bahawa pelajar menghadapi masalah capaian internet semasa proses PDPT dan mereka sangat memerlukan video rakaman PDPT untuk membuat ulang kaji dan meningkatkan kefahaman mereka terhadap khusus ini. Okey, jadual tiga pula menunjukkan 47.4% pelajar kurang setuju aktiviti PDPT yang dilaksanakan disusun supaya pelajar dapat mencapai hasil penilaian yang ditetapkan. Ini maksud uh, kaedah sedia ada yang digunakan menggunakan Microsoft Teams, video-video tersebut tidak disusun secara teratur dan sistematik. Sekaligus menyukarkan pelajar untuk mengakses video tersebut untuk mengulang kaji khusus uh, kursus matematik kegeraan satu. Dan 50% pelajar kurang setuju aktiviti PBT yang dilaksanakan boleh diakses oleh pelajar iaitu nota dan rekaman PBT yang mudah. Maksudnya uh, pelajar kurang setuju dengan keboleh capaian uh, terhadap uh, rakaman PBT yang telah di muat, tu, muat naik ke dalam platform ataupun perisian Microsoft kem. Seterusnya pada bahagian seterusnya iaitu reka bentuk aplikasi yang mana rajah 3 menunjukkan antara muka halaman utama aplikasi yang telah dihasilkan. Okey, pada halaman utama aplikasi terdapat butang navigasi pada logo DBM10013VOD yang mana pelajar ataupun pengguna boleh tekan butang navigasi tersebut untuk melihat ataupun mengakses tajuk utama bagi kursus matematik kelas 1 iaitu terdiri daripada uh, chapter yang pertama iaitu basic algebra, chapter yang kedua trigonometri, chapter tiga kompleks nombor, chapter keempat Matrix, chapter yang kelima vektor dan skala. Yang mana setiap chapter tersebut ataupun setiap tajuk tersebut mempunyai video dan video PDP yang telah dirakam dan dimuat naik yang telah disusun mengikut subtopik masing-masing. So pelajar lebih lebih mudah untuk mengakses video rakaman tersebut. Okey, tanpa perlu tanpa perlu membuka Microsoft Teams ataupun laman YouTube. Okey, selain daripada itu pada bahagian atas paparan utama juga terdapat butang tajuk okey uh, yang mana pelajar juga boleh uh, mengakses tajuk-tajuk utama yang terdapat dalam kursus ini di bahagian atas halaman ini okey kita lihat kepada raja 4 yang mana raja 4 merupakan halaman tajuk dan juga kandungan video. Okey apabila pelajar memilih tajuk yang hendak di Uh, hendak diulang kaji maka uh, pelajar juga boleh memilih dua uh, pelajar ada dua terdapat dua option ataupun pilihan iaitu video PDP dan juga uh, exercise dalam video PDP uh, video rakaman PDPT yang telah dijalankan telah dimuat naik dan disusun mengikut uh, subtopik dan tajuk kecil bagi memudahkan pelajar untuk mengakses dan mengulang kaji tanpa perlu membuang masa uh, untuk mengakses melalui Microsoft Teams dan juga laman YouTube. Okay, seterusnya adalah analisis kaji sidik persepsi pelajar terhadap penggunaan aplikasi. Okay, pada bahagian ini, responden memberi maklum balas telah menggunakan aplikasi DBM 10013 VOD pengkaji menganalisis data menggunakan graf peratusan dan mendapati maklum balas yang positif daripada pelajar. Okey, jadual 4 menunjukkan 89.47% pelajar menggunakan smartphone ataupun telefon pintar berbanding 10.5% menggunakan laptop, netbooks dan notebooks. Ini menunjukkan aplikasi DBM10013 VOD mudah untuk digunakan menggunakan smartphone ataupun telefon pintar. Dalam analisis kaji siri persepsi terhadap penggunaan aplikasi DBM10013 VOD juga, pekaji mendapati keboleh capaian aplikasi ini terhadap uh, di kalangan pelajar yang mana Majoriti pelajar memberi maklum balas bahawa aplikasi DBM 10013 VOD mudah dimuat turun ataupun diinstal dalam peranti mudah alih. Kemudian kandungan aplikasi juga disusun dengan teratur dan mudah dicapai. Seterusnya nota dan video rakaman PDPT boleh diakses oleh pelajar dengan lancar. Aplikasi DBM 10013 VOD mudah diakses di mana-mana di menggunakan smartphone. Reka bentuk aplikasi DBM 10013 VOD adalah mesra pengguna dan mudah difahami. Kala Jadual 6 merupakan, uh, menunjukkan maklum balas persepsi pelajar terhadap penggunaan aplikasi DBM 10013 VOD uh, terhadap minat pelajar. Okay, yang mana pelajar menunjukkan uh, respon yang positif uh, terhadap penggunaan aplikasi ini uh, yang mana ia, mereka menyatakan mereka berminat dengan penggunaan aplikasi ini kerana ia lebih mudah dan jelas selain daripada itu uh, maklumat dalam aplikasi adalah lengkap dan tepat aplikasi DBM 1003 VOD juga memudahkan pelajar mengakses video rakaman Okay uh, iaitu yang mana uh, 73.68% bersetuju kandungan aplikasi disusun dengan teratur dan mudah dicapai dan 71.05% bersetuju nota dan video rakaman PPT boleh diakses oleh pelajar dengan lancar. Okey, seterusnya pada bahagian yang keempat iaitu refleksi terhadap kajian. Yang mana dalam bah uh, dalam bahagian ini uh, refleksi kajian telah dibuat terhadap tiga tiga, dibuat, uh, dibuat terhadap pelajar, pesyarah dan juga persekitaran yang mana uh, refleksi kajian terhadap pelajar menunjukkan pelajar memberi maklum balas yang positif di mana mereka mudah untuk mengakses video rakaman PDPT dan juga menjimatkan masa mereka yang mudah dimuat naik serta mudah alih manakala uh, pesyarah pula menunjukkan respon yang positif yang mana mereka berminat untuk menggunakan aplikasi dalam PDPT di kalangan pelajar kelas mereka pula. Selain daripada itu, aplikasi, penggunaan aplikasi ini berjaya meningkatkan persekitaran pembelajaran dan pengajaran yang proaktif, sekaligus meningkatkan kualiti pembelajaran pelajar dan pengajaran pensyarah. Okay, dalam bab yang terakhir, bahagian terakhir iaitu cadangan. Walau bagaimanapun, keberhasilan uh, aplikasi ini masih lagi boleh ditambah baik. Iaitu dengan menambah baik elemen multimedia yang menarik seperti video, audio, grafik, teks dan animasi dan juga menambah isi kandungan yang lebih interaktif seperti kuisis untuk aktiviti pelajar. Selain itu, aplikasi yang boleh diakses secara offline dan juga aa, menyediakan informasi, informasi yang lebih jelas aa, dalam bahagian nota dengan lebih terperinci agar pengguna lebih mudah faham. Okey, Sekian sahaja pembentangan saya Sekian terima kasih